Tanda-tanda paru-paru berkuman. Adakah anda mempunyai masalah seperti batuk berlarutan, selalu diserang semput, sesak nafas atau sukar bernafas? Jika anda mengatakan ya kepada salah satu tanda ini, anda berkemungkinan besar mempunyai masalah paru-paru berkuman. Paru-paru berkuman punca kepada batuk berpanjangan, diserang semput atau lelah secara tiba-tiba dan sesak nafas. Sekiranya tidak diatasi segera, anda berpotensi untuk mendapat penyakit lagi bahaya. Tetapi jangan risau, saya ada jalan penyelesaiannya. Amalkan Habatus Sauda, makanan sunnah untuk membersihkan paru-paru berkuman supaya batuk-batuk hilang, menguatkan paru-paru untuk elakkan semput dan melancarkan saluran pernafasan supaya tidak sesak nafas lagi. Anda hanya perlu amalkan 1 sachet sehari. InsyaAllah berkesan sebagai penawar untuk masalah